Sementara itu, jenazah Ahli Parlimen Kuala Kangsa Almarhum Datuk Wan Muhammad Khairil Anwar mangsa nahas helikopter ES-350 selamat dikebumikan pagi tadi. Jenazah Almarhum diterbangkan dengan pesawat TUDM dari pangkalan udara TUDM Kuching kira-kira pukul 4 pagi tadi, tiba di lapangan terbang Sultan Azlan Shah Ipoh pada pukul 6.45 pagi. Jenazah Almarhum Datuk Wan Muhammad Khairil selamat dikebumikan di tanah perkuburan Islam Al-Ghufran Bukit Candan, Masjid Ubudiah Kuala Kangsa Perak kira-kira jam 9.15 pagi tadi. Ketibaan jenazah di pekarangan Masjid Ubudiah disambut ribuan penduduk setempat termasuk saudara mara terdekat serta kenalan. Turut berangkat pada majlis pengkebumian itu Raja Muda Perak, Raja Jaafar, Raja Muda Musa, Raja Puan Besar Perak, Raja Maharani Mahani, Raja Shahar Shah dan Raja di Hilir Perak, Raja Iskandar Zulkarnain Sultan Idris Shah. Selain anggota keluarga turut hadir di tanah perkuburan bagi memberi penghormatan terakhir ialah Menteri Pendidikan Datuk Seri Mazid Khalid, Menteri Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob dan Menteri Besar Perak Datuk Seri Dr. Zamri Abdul Kadir. Kita kehilangan seorang pemimpin yang telah banyak berjasa kepada negara dan sangat disenangi oleh rakan-rakan dan sahabat handai. Kita bukan saja kehilangan seorang sahabat, tapi juga seorang pemimpin. Dia seorang yang rajin bekerja dan sebagainya. Kami yang berada bersama-sama ini dapat merasai itu. Dan kita rasa kehilangan yang amat sangat seorang ahli politik yang bekerja begitu keras untuk negaranya, untuk memberi yang terbaik kepada negaranya. Almarhum yang juga merupakan pengerusi Lembaga Minyak Saud Malaysia MPOB meninggalkan seorang isteri Datin Mastura Muhammad Yazid dan empat orang anak iaitu Wan Emir 26 tahun, Wan Imar 25 tahun, Wan Iskandar 23 tahun dan Wan Amar 19 tahun. Almarhum Datuk Wan Khairil Anwar Wan Ahmad disifatkan sebagai anak yang soleh dan sentiasa menghubungi kedua ibu bapanya. Bapa kepada Ahli Parlimen Kuala Kangsa itu Wan Ahmad Wan Yusof berkata anaknya itu sentiasa mengambil berat berkaitan kesihatan dirinya dan ia kerap menjadi keutamaan serta topik perbualan mereka. Walaupun terkejut dengan kejadian yang menimpa anak sulungnya itu, namun beliau redha. Bismillah. Memanglah pada mula tu terkejut dengan keadaan suasana tu, memanglah ada ialah emosi je tu. Pertama tu memanglah lebih double face satu benda yang mengejut tu. Tapi akhirnya saya beritahu dia lah masalah ni, kita harus tengok hakikat. Ini ketentuan, kena kita, kena siapa pun. Mungkin Allah lebih menyayangi dia. Beliau berkata demikian ketika ditemui pemberita selepas majlis pengebumian di tanah perkuburan Islam Ghufran Bukit Candan Kuala Kangsa. Dalam part itu, beliau turut menghargai keprihatinan Perdana Menteri Dato' Sri Najib Razak dan semua pihak yang tidak putus mendoakan kesejahteraan sehingga semua urusan selamat disempurnakan. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak menerusi catatan terbaru di laman rasmi Facebooknya berkata beliau kehilangan seorang rakan yang banyak menyumbang kepada kerajaan, rakyat dan UMNO. Datuk Seri Najib turut mendoakan agar roh Almarhum Datuk Wan Muhammad Khairil Anwar ditempatkan dalam kalangan orang yang beriman. Semalam, Datuk Seri Najib turut bersama keluarga Almarhum di Hospital Umum Sarawak. Almarhum Datuk Wan Muhammad Khairil Anwar juga merupakan pengerusi Lembaga Minyak Sawit Malaysia serta pernah berkhidmat sebagai anggota Dewan Undangan Negeri Bukit Candan.
Di Tanjung Karang, Selangor pula, jenazah Alerham Asmuni Abdullah, 52 tahun, selamat dikebumikan pada pukul 9.57 pagi tadi berdekatan kubur isterinya Datuk Noriah Kasdun di Tanah Perkuburan Islam Kampung Batu 12 Sungai Burong. Sebelum itu, jenazah disembahyangkan di Masjid Ar-Rahman dengan dihadiri hampir 200 jemaah termasuk ahli keluarga Allahyarham. Sanak saudara dan sahabat handai yang berkumpul di pekarangan masjid berkenaan sejak awal pagi diselubungi perasaan sedih dan pilu. Turut hadir memberi penghormatan Ahli Parlimen Tanjung Karang, Datuk Seri Noor Omar. Terdahulu, pesawat C-130 Hercules Tentera Udara Diraja Malaysia TUDM yang membawa jenazah tiba di Pangkalan Udara Subang jam 7.45 pagi. Terdahulu di Kuala Nerus, Terengganu, jenazah Lance Corporal Ahmad Sobri Harun tiba di lapangan terbang Sultan Mahmud pukul 6.20 pagi. Turut bersama mengiringi jenazah ibu dan bapa Alerham iaitu Harun Muda dan Fauziah Musa serta tiga adik-beradiknya. Solat jenazah disempurnakan di rumah keluarga Alerham di Kampung Bukit Cempaka, Batu Rakit sebelum dikebumikan di Tanah Perkuburan Tok Mek Ngah. Turut hadir Menteri Besar Ahmad Razif Abdul Rahman. Ketua Polis Negeri Datuk Rosli Abdul Rahman berkata pihaknya sedia membantu keluarga Alerham. Kita akan gunakan duit tabun kebajikan sukan dan sosial dan juga daripada tabung amanah perwira PDRM, dan sudah tentu kalau beliau ada insurans dan sebagainya, sudah tentu pihak insurans akan membuat pembayaran pampasan kepada beliau lah. Jadi selain daripada itu, saya juga ingin mengambil peluang ini untuk mengucapkan banyak terima kasih kepada seluruh pimpinan Kerajaan Negeri Terengganu, seluruh penduduk-penduduk kawasan Kampung Bukit Cempaka ini dan seluruh pegawai-pegawai kanan polis, pegawai-pegawai rendah dan juga pegawai-pegawai awam polis, kerana telah sama-sama membantu menyelesaikan dan membantu dalam semadikan jenazah arwah pada pagi ini. Kali terakhir Alerham Ahmad Sobri pulang ke kampung bulan lalu dan berkesempatan membawa keluarganya bercuti di Cameron Highlands. Di Subang Jaya, suasana sedih dan pilu menyelubungi kediaman Ketua Setiausaha Kementerian Perusahaan Padangan dan Komoditi, mendiang Datuk Dr. Sundaran Anamalai yang terkorban dalam nahas helikopter di Batang Lupa, Sarawak. Lebih 200 orang termasuk sanak saudara dan sahabat handai menziarahi keluarga mendiang. Antara yang menziarahi mendiang ialah Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. S. Subramaniam, Timbalan Menteri Pendidikan Datuk P. Kamala Nadan dan Ketua Setiausaha Perbendaraan Datuk Dr. Muhammad Irwan Serikar Abdullah. Satu kehilangan yang besar kepada negara, kepada saya, diri saya secara peribadi dan untuk masyarakat India, kerana untuk masyarakat India boleh dikatakan he was the highest civil servant which we had. So it's a big loss because he's a very highly qualified man. Datuk Dr. Sundram adalah kawan saya sejak tahun 84. Lebih daripada 30 tahun saya kenali dia. Seorang yang jujur, ikhlas, berintegriti tinggi. Kami bekerja sama di Kementerian Kewangan untuk tempoh yang lama sebelum beliau menjadi ED di Bank Dunia. Ya, rasa amat terharu atas kepergian yang berbahagia Datuk Dr. Sundran. Beliau merupakan seorang sahabat baik yang saya telah lama kenali apabila beliau berada dengan Kementerian Kewangan. Beliau merupakan seorang pakar rujuk dalam bidang ekonomi apabila dan merupakan seorang kaki tengah awam yang begitu bijak. Mendiang Datuk Dr. Sundaran yang berasal dari Taiping, Perak meninggalkan dua orang anak dan isteri, Datin Talagati R. Karapayah. Datuk Dr.
Dr. Sundram pernah berkhidmat sebagai pengarah eksekutif dalam Lembaga Pengarah Bank Dunia dan Timbalan Ketua Setiausaha Dasar Kementerian Kewangan. Mayat mendiang dibawa ke krematorium Kampung Tunku untuk pecara pembakaran mayat mengikut agama Hindu hari ini.